Sudah dak sudah sen. Devinian kau ni pi. Nak apa kau? Aibal berhenti. Dih, kamu lo jatuh. Biarlah, serah Aibal. Lo mau main PS. Excuse it. Ilmu. Lo, Milo. Berdua apa? Ya. Pencet lah, main. Oh, dah apa, dah banyak. Oh, ilmu, ilmu. Wah, oh, menang. Menang ya, Vita. Bukannya kau lagi ngorek apa main tekupan? Nah iya lupa. Hai lamunnya nah. Iya. Loh lamunnya banyak loh. Manu lah udah tuh. Ah, iya lamunnya. Iya balik deh. Aduh kakus. Madon. Tika. Apa? Kau nyamuk Madon enggak? Nina. Di mana? Aman lagi mesin di dalam. Oke, okay, terima kasih sahabat tuh. Pak. Tak lah kau dah itu nemunya aku. Hei, kamu kau. Ini yang hentak kau lah. Diam. Dah. Kamera roll and action. Tahu. Roll and action. Tidak. Kamera roll and action. Kamera roll and kabar. Ready? Kamera roll and action. No, dah apa dulu ah. Diam. Kamera roll and action. Ini nanti salah. Ulang. 1, 2, 3. Ah, iyo, lamun iya. Jangan yuk kamera action. Suaranya ya? Roll and action. Hoi, Madon. Bukan cak itu ya? Roll and action. Hoi. Kalau dah itu nemui aku. Hoi. Madon. Oh, misalnya ni. Kamera roll and action. Aduh. Kalau dah itu nemui aku. Hoi, Madon. Okey, belum. Bismillah, Don. Dah. Kamera roll and action. Naik dong. Kami baru sudah syuting Madon nyebur, guys. Gimana Don? Bau tak Don? Hah? Lihat kamera dulu Don. Jangan Don, perasaan gue Don. Demi konten Don deh. Agus, aku sama Don. Tol. Totalitas. Aku sama Don. Hah? Lampu batas.